يا أربعة أقوم بودر كمان أجر يروح أبود وقعدت كبودر يا أربعة ننك يا دير كابو وان ما يا دير ما له جيت أمي تبرد وان ما يا دير هنا كمان له جيت أمي هذي يا بيجر الله إيربورتي وصاري جالس روسيا الدنيا نتوم نباي زوي بفني كأن ناس أسي بقول راتي فول كوان تي هاتشنا إيه جيجر بولتي أكن وقعدت فول كأن هيك أتيم استوت كيس تلاتو akan beratat. Yeronya cak uga dem tu akan tari. Biya akase akan tiada mu koja. Tiada mu ma tiada. Naga sini fatau kap jam tutor ke tutor kaku juga akan itu naga kisani. An naga kiri gal sawak kata u. Ceriha dalam mu kota walimi. Ready la buffy from what is a cup gima to look berbere ba edima te kasala wante farra kasali ke sabade be garu himi esas wanna ma ajaibu kasali watini esay salayru ba arifata dan darmale arifata kasalan digeti ganama bari dayru mo brasin badu mo kasala qafsi sumsa ay makara ituka ukabai ba timati ni tigoda Timatimi tu buat eh. Sebuah dalam bisnes saja. Cerita mata kau bisa juga apa? Riti nabshati jerawati fi amma moye chuda kille tok tigode waliti waliti mishesa chuda ba eto kumurti ajaibatati bareda Kukisa kamera terus kaira garu. Anyways. Amma umurat detin jirai cura. Kibwa binti buat amma det umurir. Mami. Kukisa garu gar kamera tufe dukane saira. Mami kan berarti buat kamu sih. Karena buat asyik buat sadali. Dan hati buat unu mu diri kamu. Ya curah dadah. Kiaf nak dadah. Faidah kamu. Berapa lah. Dan hati buat unu diri kamu. Kuno. Asyik kan dadah. Mudah cahada kamu isu. Aja ibat tecu. Kishna kiyeti kati. Harkat aku kawan ni ojek cuma mana mantau. Tiba dah cuda. Harkat aku ojek. Kabai ojek tu sinta. Kati. Kain ini dalam fira. Ini fitur apa lah? Kuno kena fakat ayro ia tu cuta. Negar ur na egga tani tangis. Aij rena kasih. Kain le
شاي يرو جل قواتي فكون تجاجلو جل قوير أرجداني شاي تي قوتي كان شاي تاكو مجتاني كومنتي كيسا مدوبي سوسيتا مني كون شاي تجاجل جل قبيجر تيم بيكام بوستو مال وقامي قد تجاجل بر مدامي برتان كنا مدامي كين قبضو تار ماكي كان هان أبو كان أمنامو مال جيرو قبو ريسا شاي أرجداني yang mau makan kakut, kakut nara video ke segal terjadi, yero era dan boda kakut argitani tu sendiri cuka, kakut ne sedemte itu jatani cuka. Mana gadis? Ugalak gadis tunda deh. Yau kau dalam sifat tu nyata lihat kan ibu sih kulit seno kena makan tu. Jom nak Yesus Kristus, Amin. Asini ko rafatur ten, ambari tangke ibsai rollal ibsat hinju. Amma malcita. Kae kaselak absi se malgod e. Malcita astrokat. Kanaf. Beliyu huneta itu, beliyu huneta. Kara adatay ningur siam tak jo. Gati siam. Kota ni ada kau jam tua tor doktor tak kenyap. Gati ada kono, dursite. Gati odi catur, gursha. Betul nak. Alla mogu shamta gatisa. Ganna fakka daama biyi kenya. Mkorra baye. Bokkani roba. Mkorra. Kilo kenya kanna sufde. Wakti ganna ti debi ne nati fakka. Maani kuno ngudda te deja. Ara, shen kuno ko adda. Ara adda gab. Ye. Nubisto na? Mama put. Lu pasti warna merah ke? Kamera ilang tu jinjit ke? Ina jero, jero kan yang kan jero. Orang kan nak kasuan kasak kasuan, ah kasak kasih ujit amade. Dia umi je. Kalau kalau kamu, kau tunggu kamu sijit ni mana? Sekarang rasa ini. Abidani anika kuma ati sojicha uli asisiru nukuna nujeta. So mkana le nujeti jira. Malo jira. Kakunya ati sojaka. Anachiti sojicha uli barisi mbira kekwe aninama miti. Ba enama. Enna. Nama square yeti. Kuna nika noje o. Nekuna oji miti. Nansu kursi oji miti. Laka amun. Nima. Abah dah nak uji cewa. Kota hanya nur doktor tak kenya. Sintesis ni ni aja jera. Margo naga. Akam di sini kan. Jera bursi meto kota konsani bursi orang berbadan. Sana kau cerita ni kana ni bidem pahagubar. Ni kana. Sini orang bursi aku akan sana bursi ti. Waltiya. Laga mana laga nwaltiya otjatiko. Isat abar. Oyo kome. Oche kan. Kol. Dragorg. Nakoma choke. Lejanya tu. Jirawanya tu abdari ke? Kamera ni salimbaro kangan. Nagan. Bakajer tane tunda kesan usine ta om. Sinjal lana. Jalal kesan ini fikri kesan. Udik dik dik. Belajar ada jalal kuda sini kan. Nagam bakal jadi sini kembali. Galabi abah kesan. Heroma, food art, alca, ora, badat, amana jara. Galak. Heroma kesan galak kan. Harumian kesan. Anu tu tu fenan jalan dah. Harumian semua. Malos kasih ugawa kasih ni sob di tu mesti tu tu fenan jalan dah. Kanada nama ni berong kena. Kanada nama gaut biar badak kungu dekamat aja. Heroot abut. Pegat aku boda. Biar banan nak. Yade raka wan ma yade mana wujud amit ibarjo. Wan ma yade nak mana wujud amit.
Adiyat bijiran lafad dua tu kujirat ya derawakan yad. Ewara kenya bicara yad. Yer izi ane biar babai ye yadashi, okay? Pakar gana majero airporti masa kese sentu bifni ke injiran. Airporti masa ni kese rusian tu nyan netung ne bayzawe. Bifni ke nasi asi buburat je full ke wante, aje nak injiran. Bulte gana mukade full ke nai katte masa tu kese tila tu akan beratat. Yeronya cak juga dia tu akan tarik. Biar kasi akan tiada mukojer. Tiada mama tiada. Anyways, anak tu pasti na ega. Tu mata ana ega sih. Nufina masalah. Juga tu kau. Anak ni tiada. Ewara Kenya. Wadesa balbala Kenya. Ini sedema atau airak? Ewia ewara Kenya. Wadesa balbala Kenya. Kintu balbala Kenya. Buna balbala Kenya. Oji jiranana makan ni sama balbala Kenya lafto balbala Kenya dalla sama na full drug Kenya tijara me dalla hori kija ta Kenya ara Kenya amma kate da kudan ne sabar amma kate da kudan ne wai kate da kudan ne sa sene ya dan tishin duro so da ke tiyote mane sai ya dan Makan sini baru ungu. Kau dah balbal kenyal ya, dah malay? Dua orang ada ya rukau. Ati aha, ati dua argi teyat. Anak mak itu orang kenyal, malu orang kenyal. Sebelum itu nampi kamu sekejap aku nandang dagaru. Itu orang ada ishemi ishemi efek emor nampi kawan de. Sekejap kita yang bongga darbin lah. Karena orang tu sini timba isu. Hanya. Orang tu naga ola sinjalan.